Juara Liga Super 2023, Johor Darul Ta'zim, JDT, berpeluang untuk tampil dalam salah satu kejohanan peringkat kelab paling berprestij iaitu saingan FIFA Club World Cup pada edisi 2025. Menurut kenyataan yang dikeluarkan oleh Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa, FIFA, badan bola sepak dunia itu berbincang mengenai 32 kelab yang bakal mengambil bahagian di mana saingan akan berlangsung di Amerika Syarikat pada 2025. Nama rasmi pertandingan ini ialah Mundial de Clubes FIFA dan akan menampilkan kelab dari setiap 6 konfederasi. Dalam mesyuarat tersebut, majlis juga telah sebulat suara mengesahkan kaedah kedudukan kelab untuk digunakan bagi menentukan pasukan yang layak untuk mara ke kejohanan tersebut. Hal ini bermaksud pertandingan ini akan disertai kelab-kelab dari UEFA 12, CONMEBOL 1, CAF 4, CONCACAF 4, AFC 4 dan sebuah kelab dari negara yang dipilih sebagai tuan rumah. FIFA meletakkan nama JDT sebaris dengan beberapa kelab besar Asia yang lain. Susulan pasukan itu berada di tangga ke-11 di AFC dengan kutipan 38 mata. Wakil dari Asia yang dinilai berdasarkan aksi di Asian Champions League Elite, ACLE, memiliki 4 slot dengan 2 daripadanya telah disahkan iaitu Al-Hilal, Arab Saudi dan Urawa Red Diamonds, Jepun dengan status selaku juara bertahan. Terdapat satu lagi slot yang boleh direbut oleh JDT iaitu pada tahun 2024-25 susulan wakil Malaysia itu telah tersingkir dari saingan berprestij Asia musim ini.